Saya Aiman. Saya pelajar tahun 4. Sekarang, Aiman sedang bercuti di rumah atuk saudara Aiman. Ha, inilah dia. Ini pula Ujang, sepupu Aiman. Ini rumah atuk saudara Aiman. Ini Apek, kau lama atuk. Inilah pengalaman Aiman di Negeri Sembilan. Aiman kembara, ingin belajar mengenal budaya seni warisan kita. Aiman kembara, oh Aiman kembara. Baik anaknya, cerdas mindanya, suka bertanya, penuh ilmu di dada. Oh Aiman kembara, oh Aiman kembara. Hello, Assalamualaikum. Oh, Mak Suzai. Okey. Nanti Aiman bagi tahu Atuk. Assalamualaikum. Atuk, Mak Suzai telefon tadi. Ha, apa dia kau bagit kau? Mak Suzai cakap, diorang tak jadi baliklah tengah hari ni. Ha, apa? Biar apa tu? Parah nampak air hari ni. Apa dah nak makan dengan cucu-cucu dan tengah hari ni? Kedai lebih udin tutup pula hari ni. Tak ada pilihan lain dah ni. Kudu boleh lebih dah. Konolah Dan masak nampak eh. Alahai, senang yo. Tak payah bona tu doh. Man, pakai tembak yo musuh tu. Kasih jam pula. Dengar sini cucu atuk semua. Uan kau tak dapat balik tengah hari ni. Jadi konolah atuk masak. Atuk cadang nak masak lemak cili api. Macam mana? Wow, masak lemak cili api. Macam Uan buat kemarin tu kan? Favorite jang tu. Sedap. Atuk ni pandai ke masak tu? Yolah tu, tak pernah pun jangan tengok atuk masak, botol ke ni tu. Alahai, takat masak lemak cili api tu apalah benda eh. Uan kau tu pun ada ni aja. Dah, kau berdua pergi main kek serambi. Atuk nak masak dah ni. Man, jom lah kita main kek serambi. Macam mana ni? Aduh akai. Alamak, nombor munah janur ni. Assalamualaikum, Samah kau tu. Waalaikumsalam, kau bukan. Samah, kau kena tolong abah ni. Bukan, ni Salwa ni. Oma, atuk telefon. Hello, Assalamualaikum, kenapa ni bah? Waalaikumsalam, Samah ya, kau kena tolong abah ni. Macam ada tak kono ya. Ni ha, omak kau dengan Zai tak ada kek rumah. Pergi Suamban, tengok orang balik tanggung merah. Tak ada siapa nak masak kek rumah ni. Dan ingat nak minta kek kau resepi masak lemak. Dan nak masak. Mangai, apa kau yang nak masak? Apa? Kau ingat Dan ni komen bona kau? Yolah, yolah. Saya nak bagi resepi ni. Pening kau teh, ada kau tu. Dah lama tu studio ni ha. Copek lah sikit. Senang ni, Obah. Bahan-bahan ayam. Dapet ayam kampung. Sedap tu. Kalau tak dapet ayam, daging boleh. Kalau susah sangat, ikan koli pun jadi yo. Ha, abah sediakan sorai, kunyit hidup,
usai bujari tau bah. Ha, yang paling penting cili api limau nak mulai. Ha, lepas tu? Ha, cara dia macam ni ha. Abah ambil cili api sama kunyit, masukkan dalam lesu batu, tumpukkan sampai lumat. Nak lari sonang kisah yo pakai blender. Mula-mula, masukkan serai yang dah dititik bersama-sama bahan yang dikisar tadi ke dalam periuk. Masukkan santan cair bersama daging. Masukkan santan cair bersama daging, biarkan sehingga daging empuk. Masukkan ubi kentang atau belimbing bosi. Apabila semuanya sudah empuk, barulah masuk santan pekat bersama-sama, garam secukup rasa. Ha, siap untuk dihidang. Bah? Oh, Bah. Hello? Hello? Bah? Oh, Bah. Hah? Yo, yo. Den dongah ni. Terima kasih lah sama. Den nak pergi masak ni. Assalamualaikum. Yang, Aiman, mari sini. Cepat. Kita ada misi penting ni. Nak buat masak lemak cili api. Jadi kau berdua kena cari bahan-bahan ni. Kita tengok peta ni. Hush, siap ada peta. Bila Atok buat ni, Tok? Dah memang sedia ada lah. Banyak tanya lah kau ni. Baik, mari kita mulakan. Yang, kau dengan Aiman pergi ke belakang rumah. Dari pokok pisang yang nombor 3 tu, kau kira 10 langkah. Kau kira betul-betul. Jangan memain. Nanti tak jumpa sasaran kan. Tak makan kita ni. Faham? Faham, tuan. Dah, pergi cepat. Man, ayo. Ayo. Kang jalan elok-elok. Jangan berkoja-koja. Kang tu golek pula kat tangga tu, Kang. InsyaAllah. Hiya, hiba dapatan. Tiga anak tangga. Ya. Ah. Ha. Apalah jang ni? Itu kaso jang. Allah. Apa ada dalam peta tu, Man? Dalam peta ni cakap, kita kena jalan 10 langkah. Baru kita jumpa pokok cili tu. Ha, Aiman jalan depan, Ujang ikut belakang. Biar Ujang yang kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha! Eh! Apa ni? Tak sampai pun. Betul ke pokok cili api ni? Cili api lah ni. Ayo, kunyit pula. Ayo! Ke pokok kunyit ni? Betul. Jang yakin ke? Yakin. Jang nak Aiman tolong? Tolong yolah. Tarik! Tarik! Ya! Ya! Ah! Aduh! Aduh! Alamak, terlopeh pula. Tara, pokok kunyit! Hah? Yosh! Ayo, keluarkan seterusnya. Ayo! Aduh, sakit eh belakang dia ni ha. Umangai, tinggi bona. Macam mana kita nak ambil ni? Hmm.
Ha, Jang, apa kata kita guna Nora? Nora? Boleh juga tu. Aiskrim, aiskrim. Ha? Aiskrim lama buka baru. Hayo, apa awak cakap ah? Hello. Ujang ah. Aiman ah. Mau beli aiskrim ah? Ada perasa baru mah? Cubalah. Wah, ada aiskrim limau, aiskrim strawberry, aiskrim tomato, aiskrim kiwi, aiskrim. Haiya, lu orang apa bikin ha? Kami nak ambil buah kelapa tu lah, Pek. Hayo, kira apa lah? Banyak tinggi oh. Lu orang sini tengok. Wah, ala jual aiskrim kira apa? Kasih bililah. Eh, tak boleh, tak boleh. Atau nak buat masak lomak tu lah. Soda. Wah, atuk lu orang mau masak ah? Gila oh. Lu orang mau tahu satu rahsia lah. Dulu ah, atuk lu orang pernah masak. Tapi ah. Tak. Okeylah, tak mau dengar tak apa lah. Wah, baik dulu ah. Nanti jumpa lagi ya. Bye. Apek tu pelik kan? Biarlah Apek tu. Masalahnya sekarang macam mana tak masak? Buah kelapa lah. Ah, alhamdulillah, Atuk dah boleh masak. Sedap. Sedap lah kau kejap bayi. Man, ayo. Ayo. Eh, Aiman, duduk. Aduh. Eh, kenapa ni, Jang? Shh, kita kena seorang ni. Kita kena lawan balik. Jangan, Man. Bahaya. Kita balik. Serang! Jang, Aiman pergi sekarang. Jangan lepas hati musuh. Okey, Roger. Nah, gunakan Nora. Semoga berjaya. Aiman! Adui! Huhu, kena! Yahoo! Jago kau, Jang! Dia takkan lepaskan kau! Daging, kelapa, dingin. Hei! Menu bini den. Ha? Apa benda Allah tu? Atuk cakap Atuk pandai masak. Jang dah agak dah. Ponek yo jang puji Atuk dah kaya apek tadi. Siapa suruh kau puji Atuk? Nawa itu, Saumarudin. Eh, kau ni Jang. Umat lapai.
Assalamualaikum, Atuk. Oh, Atuk. Waalaikumsalam. Atuk, ni. Omak suruh kasih ke Atuk. Uwan suruh Omak masakkan tadi. Omak masak daging masak lomak cili api ni, ha? Alhamdulillah, dapat ia makan. Bacalah doa makan tu pun. Atuk dah lapar warna dah ni. Man, kau baca, Man. Alah, Ujang je lah baca. Tak kisahlah siapa-siapa, Man ke Ujang ke. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina azabannar. Aiman kembara ingin belajar mengenal budaya seni warisan kita. Aiman